Kelimanya suci daripada hadas, sama ada hadas besar atau hadas kecil. Jika berlaku hadas semasa bersemayang, batallah sembahyangnya. Ha. Hadas. Ada hadas, maka kena suci daripada hadas. Hadas-hadas ni kenapa? Hadas ni bahasa Arab. Al-hadasu. Tak? Ha. Hadas ni, ulama' buat ta'rif. Amrun i'tibariyun yakumu bil-a'dha' yamna'u sihhata nahwi salah. Satu hukum yang diperkirakan ada pada anggota tubuh badan kita, yang kalau dia ada, dia boleh menghalang daripada sahnya sembahyang ataupun ibadah. Itu panggil hadah. Amrun i'tibariyun. Tengok tak nampak? Nah, muka orang hadah besar dengan orang mandi dah hadah sama tak? Sama. Batu tak nampak. Nah, bukan orang hadah besar muka jadi gayung. Hadah besar tu. Hadah besar bukan. Dia tak nampak. Dia amrun i'tibariyun. Nampak tak? I'tibar hukum saja ada. Nah, itu panggil hadah. Nah, lepas satu kita tak nampak. Bila kita tak nampak, sebab tu dima'ah makmum yang ikut tu imam hadah so semayang. Faham? Makmum so. Sebab apa? Sebab hadah so atau hadah kecil amrun i'tibariyum. Perkara yang hukum ada tapi perang tak nampak. Faham tak? Panca indera kita tak dang nak capai. Beradah ke tak? Kalau kita reka meta tak boleh. Nah, kita kereta metal kan, tibuh kat orang. Tak ni jenuk. Tak ni jenuk. Dah leho lawak. Faham tak? Tak ada metal tu. Dah, alat tu. Sebab tu kalau kita semayang, makmum suci belaka. Tok imam tak ingat mandi jenuk. Soh. Nampak? Nah, sebab apa? Sebab tok tak mandi jenuk, tak nampak. Faham tak? Tok imam jimak. Jimak ada besar lah. Dah makmu nampak? Bukan jimak atas sejik. Faham tak? Baru makmu nampak. Mana tak ni jenuh ni? Dia tak imam. Tak nampak. Mari kong. Ha, betul sah. Rapat sah. Oh, tak ramak tu imam. Junuk tak mandi. Neh. Rapat sah. Allahu Akbar. Siapa khabir? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak imam pun mari. Allah. Tak mandi junuk setara baru. Mari dalam hati. Neh. Tak imam. Neh. Ha. Bulan lepas kena tu. Neh. Ha. Tak pun mi goreng pun. Ha. Sip Yani baru dak kena. Ha. Jadi walaupun dak mandi junuk, makmum sah. Ingat tu pasal apa? Dak mandi junuk hadas, makmum tak nampak. Jadi maaf pada makmum. Jadi tu imam saja kena balik mandi dan qada. Makmum tak payah. Faham? Sebab hadas tak nampak kelih. Ya? Yeah? Ha, jadi Tok Imam dah buat pengumuman. Neh, ada gak Tok Imam order buat pengumuman. Pengumuman, saya sebenarnya tadi tak ingat mandi junub. Dah yang kabar gitu. Balik awal urat dalam Tok Imam. Jangan buat gitu deh. Ha. Jadi hak tu kita seorang je. Tak, kita balik buat slow gitu lah. Orang mana tahu tak, buat slow, lapar kat gelap lagi lagi. Mana mandi? Nah, sebab tak nampak tu nak kabur hadah ni, amrun i'tibar, tak nampak. Kalau orang kapi nampak, nah, orang kapi yang jelas kekupurangnya, hak tu dah maaf. Nah, orang kapi yang jelas kapi. Nah, umpamanya, hak tu tok makmum kena qada belaka. Nah, umpamanya salang baru tahu, dari tadi tak tahu. Nah, assalamualaikum warahmatullahi, bunyi pelak. Assalamualaikum warahmatullahi. Ha, makmum kata, "Cih, sami belu." Mana yang mengikut apa? Nah, jadi makmum batal belaka, kena qada. Pasal apa? Kafe tu nampak jelas. Faham? Yang dia pergi suruh komak, mugi komak apa? Nah, barang nampak. Nah. Itu hadah. Jadi kalau sesiapa yang sengaja semayang dalam keadaan hadah, berdosa besar. Neh, dosa besar. Sesiapa yang tak sengaja dalam keadaan hadah, tak berdosa. Neh, kita tak sedar sah.
Kita pun semayang lah. Padahal tadi ketuk dah lepas isa. Lepas garik. Bila orang lepas isa, bangun semayang. Neh? Ha, kita lupa sungguh. Eh? Sah ke tak? Eh? Sah ke tak? Air? Sah ke tak? Tak sah. Ha, jangan awak ngongek-ngongek itu. Tak sah. Lupa, tak lupa, tak sah. Sebab ni syarat sah. Neh? Ha, bila tak ada syarat, tak ada masyruq, tak ada sah. Cuma tak berdosa lah. Neh? Bila kita sedar esok, wajib qada. Tak sedar sampai mati, tak berdosa. Semayang, tak sah. Pahala semayang, ada. Kerana silap kita batal dah, ingat ada air semayang. Sebab tu, sunat ambil semayang lah bagi yang yang berkuasa. Haa.